aku ni memang fanatik dengan makeup Charlotte Tilbury ni. Seriously. Bedak, foundation, blusher, lipstick, semua. Hujan, hujan lelaki ajak pergi dating mana? Apa? Nak pergi dating mana ni? Balik rumah lah hujan. Betul lah. Di mana ni? Surprise. Hati kejutnya. Wow. Kemain Tuan Haji. Bawa pergi dating kat sini. Seramnya, Bi. Tapi tak nampak KCC. Nampak tu je. Apa tu nama? Thank you. Romantiknya Muhammad Farhan. Thank you, baby. Happy anniversary. Love you. Saya nampak KCC. Love you more. Oh, so sweet. Saya ada gambar. Thank you, baby. Oh, thank you. Love you. Mana pula dia order benda ni, pandai Pandai, sweet dari ni. Diet ke? Kejap lagi repeat singgang. Semoga perkahwinan kita sentiasa blessed. Was happiness sajalah. Everything I got to happiness. Speaking on putih pula lah. Semoga kita dikurniakan zuriat. Amin. Min doakan siapa yang tengok ni. Amin. Doakan kami dapat zuriat tahun depan ke tahun ni ke, insyaAllah. Amin. Sarang Jom kita rasa ni, okay? Kat sini breakfast dia, view dia memang thank you.